Okay, nampak tak skrin saya? Nampak saya. Nampak saya. Nampak saya. Okay, so sekarang kita dah berapa orang lah? Tiga orang tak ada. Kita tunggu cak. Ada belakang kan 20 dia kan? Okay, siapa yang dah ready tu boleh start dengan Laragon eh. Okay, so hari ni kita nak buat gunakan MySQL. Okay, so first kali kita akan buat database lah. Selepas itu saya dah bagi dah instruction kan untuk buat yang PHP MyAdmin. Semua dah buat ke? Dah install dah PHP MyAdmin? Sudah. Dah, okay. So kita nak run PHP MyAdmin lah. So tengok kat screen saya eh. So pergi kat bawah ni. Klik kanan. And then pilih MySQL PHP MyAdmin. Atau kalau awak pakai Worm ke XAMPP ke, so pergilah ke PHP MyAdmin. Okay, dapat sambung skrin dengan saya? Okay, so sekarang ni by default username bagi PHP MyAdmin adalah root lah. Password dia biasa tak ada lah. Okay, untuk localhost tak apalah tak ada password. Tapi whenever we want to upload our system to the internet, we must have the password for the PHP MyAdmin. Okay, so for this example, kita cuma go saja masukkan. Okay, so sebesarkan, so this PHP MyAdmin ni sebab kita nak masukkan database kita. Okay, so the first step is we create the database. So you click on the database. Okay, click database kat sini. So cuba buat satu database, namakan dia sebagai user. Okay, tekan user ya, kat sini tak perlu ubah lah, collection ni tak perlu ubah. Tekan create sahaja. Okay, user, create. Semua lowercase eh, huruf kecil. Jangan huruf besar, huruf kecil, gabung-gabung eh. Kita maintain huruf kecil saja. User. Okay, tekan create. Okay, dah.
Okey, boleh ke? Tengok kau. Ada. Okay, semua semua nampak skrin saya eh? Nampak. Nampak kan? Nampak, sir. Tak, tak nampak ayatlah. Okey, so sekarang ni kan kita nak buat table yang pertama. Okey. So let's say lah table yang pertama, table pengguna eh. So namakan dia sebagai pengguna. Okay, ataupun kalau nak tersebut kita buat TBL lah. TBL underscore pengguna. Okay. Number of column, 5 pun tak apa. Okay, TBL underscore pengguna. Number of column, 5. Okay, TBL underscore pengguna. Number of column, 5. Tekan go. Okay. So, baris yang pertama. Okay, always start with ID lah. So, kalau sini, pengguna underscore ID. Okay. Type dia, buat big integer. Okay. B-I-G-I-N-T. Okay. And then, ke belakang, dekat index. Ataupun, ke index lah. Okay, dekat index. Pilih primary. Okay, and then go. Okay, and then tekan AI. Yang ni ialah auto increment. Okay, so setiap kali awak buat table yang baru, step ni kena ulang balik lah. Okay, baris yang pertama kita akan buat sebagai primary key. Okay. Baris pertama kita buat sebagai primary key, wajib letakkan primary and then AI, itu auto increment. Okay, sebab apa? Sebab kita nak jadikan rekod ni unit, dia akan sentiasa bertambah. Contoh 1, 2, 3, 4, 5 sampai dah berapa point. Okay, so the next thing yang kedua adalah, okay, kalau untuk sekarang ni pengguna kan, so kita kena ada username lah. Username ada dua option, satu varchar. Okay, kalau dah ada dah berapa berapa limit username yang nak masukkan, boleh gunakan varchar. Okay, kami nak bakalkan tag saja pun boleh lah. Okay, and then kena ada password lah, KPWD. Okay, boleh buat tag juga, username, password, name. Okay, masukkan tag juga. Okay, last kali kita masukkan status. Okay, status masukkan tag juga. Okay, so pengguna underscore ID, big integer, primary, auto increment. Username, text, password, text, name, text, status, text. Okay, setakat ni boleh? Mami ada kelas ya? Ni kacang, kacang Mami? Kat mana? Dalam bilik. Bilik mana? Bilik, bilik, bilik Mami kot. Biarlah dia ada kelah, tanya kaca dia. Tak dapat mana? Biarnya kaca ada kelah. Tak dapat mana? Okay, boleh semua eh? Boleh, sir. Boleh kan? Boleh, sir. So, tekan save sahaja. Boleh. Okay, tekan save. Dah? Okay. Next thing adalah kita nak buat folder kita. Okay. So pergi semula dekat Laragon, okay, tekan root. Okay, tekan root. So create lah satu folder yang kita nak nama sistem hari ni. Sistem apa eh? Senang. Directory je lah. Directory. Okay, namakan sistem tu directory. Nak bikin dia. Okay, namakan sistem tu directory. Okay, and then double click folder. Okay, so dalam ni create lagi satu folder. Namakan dia include.
Okay, include. Create lagi folder. Image, gambar. Okay, image, include. Okay. Sir. Yeah. Ada orang yang pakai Laravel ni kan? Dekat yeah. MySQL. Dekat MyPHP. Kalau tekan tu dia keluar forum. Kenapa? Dia keluar apa? Forum. Forum? Forum macam macam tutorial macam nak guna PHP ni. Keluar forum? Dia pakai Laravel ke? Kalau keluar forum, maksud tak download lagi tu. Kau tak install lagi ni. Aku kena downloadkan yang phpMyAdmin tu. Okay, downloadkan dia and then kena masukkan dekat folder bin ke rasanya, bin app, mana app? Kat mana yang saya lupa, data, MySQL, kan juga etc. Dekat ATC ni tau, nampak tak? Okay, kena download yang phpMyAdmin tu. Okay, so pergi dekat ATC ni. Okay, lepas dah download, kena extractkan dia. Okay, sebab rasa dia WinZip ke WinRAR. Okay, extractkan dia. Tak, contoh saya ada ke? Sekejap download dekat compress ke? Okay, saya dah buang dah. Okay, tapi ni ada kan? Contoh kan? So kan, bila ada ni, bila ada download, extractkan dia. And then rename kan dia buang kat belakang tu sampai tiga PHP Miami saja, and then copy. So bila copy, letakkan dekat tempat tadi lah. Dalam ni, dalam folder Laravel, etc, etc, and then apps, apps. Sepihkan dalam ni, contoh PHP Miami. Okay, and then restart balik Laravel lah. Okay, restart balik Laravel, and then bila awak tekan balik yang tadi tu, okay, yang MySQL, so tekan phpMyAdmin, so boleh run. Okay, kalau boleh semua boleh run baru kita boleh proceed kan, sebabnya takut ketinggalan pula. Semua boleh run eh. Okay, boleh ke? Yep. So, saya kan pakai mem. So saya buat dekat file dekat hst.dot kan. Mem. Boleh run tak phpMyAdmin? Boleh run tak apa? Boleh. Asal boleh run je. So file tu create dekat phpMyAdmin. Alright, okay. Okay, semua dah eh? Dah. Alright, so sekarang ni kita balik semula kat folder tadi. Mana folder tadi? Mana tadi? Okay, triple W tadi, yang directory tadi. Okay, so kita nak buat file kita yang pertama, iaitu untuk login lah. So login biasa kita kena ada apa? Kena ada form kan? Okay, so boleh buka Dreamweaver. Itu pun tak payah Dreamweaver lah kot. Kita buat, hari ni buat keringkas je. Pakai notepad lah. Ataupun boleh pakai Sublime, siapa ada Sublime boleh pakai Sublime eh. So create satu file dan namakan index.php. Okay, create satu file, namakan dia sebagai index.php. .php all file. Okay, tak menjawab. Okay, index.php. Okay, dah. Dah. Boleh eh? Alright. So, boleh buka file ni. Buka pakai. Semua ada Dreamweaver ke? Ada. Ada kan? Buka pakai Dreamweaver lah. Ada. Ada. Saya tak ada, sir. Laptop tak buat. Kalau tak ada, kena buat, kena tulis. Kena tulis sendiri lah program ni eh. Boleh, sir.
Okay, so dekat sini pergi dekat design. Okay, pergi dekat design. So macam biasa, insert, form, and then form. Okay, insert, form, form. So make sure ada garis yang warna merah ni. Okay, and then insert table. So buatlah 5 baris ke, kolom 3, table width buatlah dalam 500 pixel. Okay, border thickness buat 0 eh. Table row 5, kolom 3, width 500, thickness 0. Okay. And then center kan dia eh, align center. And then merge kan yang atas kali ni, merge. Sudahlah. My online directory. Okay. And then centerkan dia. Siap centerkan dia. Ni ke? Okay. So sini masukkan username. Password. Okay, and then masukkan, letakkan cursor kat sini, kat kolom yang ketiga ni. So masukkan text. Okay, pergi dekat form, text. Okay, sini namakan dia sebagai user. And then copy. Letakkan kat bawah dia. So yang ni namakan sebagai password PWD. Okay, user. Ini nama dia password. And then tambah satu button kat bawah eh. Insert, form, submit button. And then submit biasa kita tambah dengan result lah biasa. Result. Okay. Then bawah sekali tambah. Not a member. Click here to register. Okay. So highlightkan here. Okay, highlightkan here. And then pergi dekat link. Okay, kat bawah ni ada link. Masukkan register.php. And then boleh save dulu lah. Okay, setakat ni okay? Boleh? Boleh proceed? Boleh, sir. Boleh, sir. Okay, betul. Namukan ketinggalan kan? Okay, so sekarang kita nak buat dia punya coding aku eh. Cuba run dulu lah. Cuba run tengok keluar tak. Okay, so apa dia macam ni eh. Sama tak? So yang pertama ni nama dia adalah user, yang kedua adalah password. Okay, tapi perasan tak tadi yang yang password kita salah buat tadi? Perasan tak? Tak perasan? Okay, kalau pastikan sebab kita ambil yang text kan. So bila ambil text, bila kita masukkan nilai dia, orang boleh tengok lah. So you have to change tag into password. Okay. Awak kena tukar nilai ataupun value text kepada password. Okay. So pergi semula kepada Dreamweaver. So klik pada password and then pergi dekat code.
Okey. Ah, yang input text sama text tukar saja kepada password. Okey. And then save. So bila kita refresh, okay, Rahimi, and then, okay dah ada, jadi password dah. Okay, boleh saya proceed ke? Boleh sir. Okay, so the next thing, okay, so sekarang ni kita dah ada login. Okay, however kita still tak ada lagi data. Okay, data untuk orang yang login. So the first step yang kita kena buat adalah registration. Okay, so untuk buat registration, pergi dekat folder tadi, index kan. Copy index, paste kat sebelah dia. Okay, copy index ni, paste kat sebelah dia, and then rename kan kepada register. Okay, and then boleh buka register. Okay, so tukarlah new user registration. Bila tak sampai. Yo, tak apa. Dia simpan je lagi. Okay, so tambah satu lagi eh, itu name. So name pakai tag juga. Okay. Okay, so ini bagi nama name eh. So ada tiga maklumat kita. Adik, jangan adik, jangan. Jangan. Adik, ada di tu. Hilang tu, adik. Adik, adik. Adik, Kaira. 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 Okay, so kat bawah ni buat untuk cancel, click here to cancel lah. So kalau cancel, kita pergi kepada from page lah. So highlightkan dekat here. Highlightkan yang here. So register, tukar kepada index.php.
Okay, dah eh? Sudah, sir. Dah, sir. Okay, so sekarang ni kita nak buat coding dia. So, boleh buka kat kod. Nampak ke kalau saya tulis sini, nampak kan? Nampak, sir. Nampak kan? Alright. So, okay, cari form ID ke atas sekali. Okay, so buka PHP lah. Saya share dekat chat tak apa kot ni. Awak boleh ambil kot. Mana chat, mana chat. Eh, urut sini. Awak boleh ambil dekat chat tu kan, lagi mudah sikit kot. Okay, dah ambil eh. Okay, so cari tutup form. Okay. So, buka PHP kat sini. Okay, so kat sini kita kena buat okay, so first kali sebelum kita nak simpan data, kita kena check sama ada data tu telah wujud ataupun belum wujud lagi lah. Okay, sebagai contoh katalah nama pengguna saya, katalah Rahimi 2010 kan. So bila kita nak daftar, kita kena check sama ada benda tu dah pun didaftarkan ataupun belum lah. Okay, so untuk waktu kita kena buat connection kepada database. Okay. Nak untuk buat query kepada MySQL, kita kena buat connection kepada database. Okay. So nak buat connection kepada database, kita kena buat satu file PHP yang baru. So sekarang ni cuba buka satu file yang baru. Okay, create satu file PHP yang baru. So pergi dekat folder awak, okay, create satu file yang baru lah. Ataupun copy je lah register tu. Okay, copy register tu. And then rename-kan dia kepada database. And then bukalah. Kosongkan dia eh. Okay, and then coding database, database PHP script. Okay, dah ada dah. Alright. Okay, saya bagi kat ni lah, awak ambil eh. Alright. Saya bagi kat chatting tu, ambil eh. Okay, dah ambil, letakkan dekat yang database.php tadi. Okay, dah, dah letak dah. Okay, so sekarang kita kena masukkan dia punya nilai dia. Okay, host dia biasa memang local host lah. Kecuali lah kalau server tu berbeza lah. Tapi kalau dalam komputer kita memang local host lah. User by default dia adalah root. Okay, R-O-O-T root semicolon. Okay. Password dia, kalau dalam komputer kita biasanya tak ada password lah. So tinggalkan kosong saja. And then database. Siapa nama database kita tadi? Ingat tak? Pengguna. Nama database kita apa? Pengguna.
pengguna tu table. Data bilik kita adalah user tadi kan? TV user. TVN user. Sekejap. Mana ni? TBL underscore pengguna. Okay. So sini buat TBL underscore pengguna. Okay. Okay. Yeah. Localhost root. Ini buka quote. Tutup double quote. Okay. Ini TBL pengguna. Yang lain tak perlu ubah. Tak, sebab itu memang coding dia lah. Okay. Kalau nak ubah, mungkin nak ubah nama ni lah con. Okay, itulah nama variable sahajalah. Kalau kita nak tukar nama lain, tak ada masalah. Okay, boleh tukar sahaja. Okay, dah siap? Tekan save. Okay, dah? Okay, so dah siap dalam database, boleh kembali dekat register semula. Okay, so pergi ke atas sekali baris yang pertama. Okay, so baris yang pertama kita kena masukkan database tu ke dalam file register. Okay, so buka PHP. So masukkan include. Okay. Database.php. Okey, selagi database.php biasanya kita akan masukkan dalam folder include lah biasa eh. Tapi untuk contoh ni tak apalah, kita letak kat luar dulu lah. Okey, include database.php. Okey, macam contoh 4 dan 6 ni kalau nak buang pun boleh juga eh. Jimat sikit dia punya coding tu. Jadikan dia satu sahaja macam tu. Okey juga. Okay dah, boleh yang atas dah settle. Saya proceed yang bawah. Alright, so yang pertama ialah receive data. Okay, so ada berapa data yang kita hantar tadi? Okay, yang pertama ialah username. So method apa kita pakai? Method post. Okay. So masukkan user. So yang kedua adalah password. Yang ketiga adalah name. Okay, then kita akan check data. Okay, so nak check data. Check data sama dengan MySQL query. Okay. On. So, query ni ialah nama database yang tadi lah. Okay, so select all from apa tu nama? User table kita kan? User. Select all from user where username sama dengan dollar sign username. Or die MySQL error. Be record sama dengan MySQL num rows. Add data.
Data ni tambah sikit And password sama dengan resign password. So kita check if B record tak sama dengan kosong. Okay, so kalau tak sama, echo the username is already taken. Please try again. So kalau S tu masuk, rekod tu tak ada, okay. So kita boleh simpan dalam database. So my SQL query insert into user username password name. Username password user. Bahas lagi untuk status ada error. Insert user value username password name user. Okey, tak tutup sini. Okey. New account created. Please click here to log in. Okay, boleh proceed ke?
Okay, dah boleh proceed ke? Dah settle dah? Boleh. Boleh eh? Boleh. Okay, boleh cuba boleh. Awak, cuba awak register account baru. Masuk tak data? Okay, cuba run and then cuba register satu account yang baru. Satu, dua, tiga account yang barulah. Okay, so boleh run. Okay, and then click here to register. Okay, register. Eh, tak save ke? Oh, tak save saya. Alright. Message host. Database. Okey, salah patutlah. Okey, kalau awak sama dengan saya kan, yang atas sekali host tu local host eh, L tak ada. Okey, yang atas sekali tu local host, L tak ada tu tambah L. Owner the best tip bagi pengguna. Pengguna double G. Database user, okay. Database nama user eh, ni. So user, so dekat register tadi sepatutnya dia masuk dekat tibet pengguna lah. Okay, so dia pun sama eh, tibet pengguna. Okay, cuba balik eh. Ha, dekat query pun sama, select out from TBL pengguna. Nak insert pun sama, insert into TBL pengguna. Inilah mudah. Saya hantar je semua sekali. Ah, ha, siapa tak jadi boleh ambil dekat chatting tu. Yang dah jadi, proceed je. Okay, so boleh cuba sekali lagi masukkan. Okay, so katalah Rahimi. Okay, password 123456. Nama Muhammad Rahimi. Submit. Okay, so what's wrong? Form. Method sangat post type. Okay, tetap. Di salah situ. Ambil yang baru eh. Okay, so new account created. So walaupun keluar no account created, awak kena pergi kat database, kena tengok masuk tak data tu. Sebab sometimes kan walaupun dia kata new account created tapi data tu tak masuk. So cuba pergi kat database, okay, tekan yang TBL pengguna. Okay, so make sure kalau ada maksudnya dah berjaya masuk lah. Okay, Mamat Rahimi, status user. Okay, so cuba daftar 2-3 nama lah. Satu, dua, tiga, empat, lima. Okay.
Okay. So check database, make sure semua ada. Saya tambah 4. So ada 4 eh. Okay ke? Boleh proceed ke? Okay, saya. Alright. Okay, cuba buat. So siapa dah jadi, cuba ambil ambil gambar, hantar ke WhatsApp ke, boleh tengok. Okay dah, boleh eh? Alright, boleh sir. Boleh? Boleh ke tak boleh? Kalau siapa yang tak boleh tu, ambil yang saya dah share tu. Alright. Siapa yang tak jadi kan boleh ambil yang saya share dalam grup tu eh. So dah jadi, ambil gambar, cuba hantar balik kat grup je lah. Kita tengok jadi ke tak jadi. Okay, boleh proceed ke?
Okay, so sekarang kita nak buat untuk login. Okay, so untuk login, boleh buka yang file login. Kalau inilah yang index lah. index.php. Okay, boleh buka file tu. Okay, buka index.php. Okay, ni eh. So pergi kat coding. So macam biasa, first kali kena masukkan database je lah. Okay, include database.php. Okay, ni boleh ambil yang register tadi pun tak apa pun. Mudah sikit. Okay, so sign out from VPN pengguna, username, password. Okay, so punya rekod sama kosong. Status sama dengan okay, so ni syntax bagi login lah. Okay, so first kali macam biasa lah, kita buat connection kepada database. Okay, include database.php. And then kita check semua ada pada masa sekarang pengguna sedang menghantar data lah. So dia akan check if accept post user. Adakah data ataupun value user sedang exist pada masa sekarang lah. So kalau betul dia tengah exist, so mean that kita sedang menghantar data. So dua data yang kita hantar adalah, yang pertama adalah username, okay, dengan method post, nama dia adalah user. Kedua ialah password, method post juga password. Okay, so the first step yang kita kena buat sama macam register, kita nak tahu sama ada rekod tersebut wujud ataupun tidak lah. So gunakan check data, so buat MySQL query. So select from TBA pengguna where username sama dengan user, yang ini, and password sama dengan password. Okay, so kalau ada user yang dengan nama dan password yang sama, okay, so mean that pengguna itu adalah wujud lah, pengguna yang betul lah. Okay, kalau tak wujud, contoh macam yang pertama lah. Yang kedua ni, bill record. Okay, kita akan tengok bilangan record. So sepatutnya, kalau record tu wujud, bilangan dia akan ada satu sahajalah. Okay, tapi kalau tak wujud, bilangan dia adalah kosong. So contoh sini, if B record tak sama dengan kosong. Terbalik sini. Kita buat sama dengan kosong. Okay, dua kali sama dengan eh. So B record sama dengan kosong. So maksudnya tak ada, record tu tak ada. So kita akan buat invalid username or password. Okay, so kita tak inform pengguna kita sama ada yang salah tu adalah username ataupun password. So kenapa? In terms of security lah.
So kalau kita dah kata username tu dah betul, password je yang salah. So orang lain yang cuba nak access data tu, dia akan mencubalah password yang lain lah. Okay, so for the purpose of security, kita tak mention lah yang apa yang salah sama ada username ataupun password. Okay, so kalau S tu maksudnya record tu memang ada. Okay, so kita akan setkan session. Okay, itu $_session. Nama session ni adalah pengguna. Okay, nama tu pulang pada awal lah. Okay, apakah value dia? So kita akan bawa satu unique ID, satu benda yang tak akan sama di antara satu rekod yang lain. So bagi dua benda ni, user dan password, so nama yang tak sama adalah user. Okay, why? Because dekat register tu kita dah set dah, kalau nama user yang sama memang tak boleh didaftarkan. Okay, so kita jadikan user sebagai unique ID ataupun primary key lah. So kita set kan session pengguna sama dengan username. Okay, and then status successfully log in kot. Bulat-bulat ni ke apa? Jadi bulat-bulat ni ke apa? Okay, boleh faham eh? Boleh. Alright. Okay, so bila kita nak pakai session, okay, bila kita pakai session, so kita kena mulakan session tu di baris yang kedua. Okay, masa selepas PHP tu kita kena tu mulakan session. Session start. Okay, session start di baris yang kedua selepas pembukaan PHP. Okay, ini wajib eh. Okay, and then bila berjaya login, kita kena set lah dekat mana kita nak pergi atau nak hantar pengguna yang berjaya login tu. Adakah dia nak main dekat page yang sama ataupun page yang berbeza. So usually lah kita hantar pada page yang berbeza lah. Okay, so kita akan buat header. Okay, header location index 2.php. Okay, awak dah baca tak fungsi session ni? Yang saya suruh baca chapter 8 ke 8 ke? Ada baca tak yang session ni? Fungsinya. Okay dah, boleh proceed ke? Boleh. Boleh sir. Okay, so teruskan bawah sikit, so atas pada form. Kat sini pun tak apa kot, kat sini terus. If reset status. Echo status.
Okay, so next kita kena buat page yang selepas berjaya lah. Okay, so pergi semula dekat directory. Ambil lah file yang mana eh. Yang index pun tak apalah kot. Okay, copy, paste balik. Renamekan kepada index 2. Okay. Index 2, buka index 2. So ini boleh buang lah. Okay, kosongkan berapa ke index 2 kot. Okay, buang yang ni eh. Buangkan. Tulis je. Successful login. Save. Then cuba buat. Okay, sampai berjaya masuk dah successful login. Okay, and then boleh hantar dalam group lah. Saya nak tengok eh. Hantar gambar yang berjaya masuk tu. Cuba hantar ke dalam tu lah. Hantar video pun tak apa tau. Okay, saya tengok kalau login tu password salah, dia akan keluar ni eh. Invalid username or password. Tapi kalau betul. Okay, contoh saya masukkan yang betul. And then password yang betul. Oh, salah juga. Okay, silakan masuk successful login. Okay, so make sure berjaya tu baru kita boleh proceed dengan the next step lah. Bye.
Okay, dah siap ke?
So sir. Hello sir, ada ke tu? Hello. Oh, hello. Ada tu. Oh, patutlah mute. Oh. Oh, Allah. Okey. Ya, okey. Terserah. Jadi tak? Jadi atas lah gambar. Oh. Ah, tak gambar dah grup nak tengok. Jadi tak jadi. Okey. Alright. Sekejap saya nak saya try sikit. Okay, boleh proceed ke? Boleh sir. Okay, so kalau jelok ini takkan masuk dalam index 2.php. So boleh buka index 2.php. Okay, so kat sini kita nak masukkan menu lah kalau dia masuk. Okay, menu. Okay. Tapi menu kan sebabnya kadang-kadang kan bila kita tak habis lagi buat sistem kan, ada kita akan tambah menu, kita akan keluarkan menu dan sebagainya lah. So untuk mudahkan kerja kita, untuk kita updatekan menu tu, kita akan letakkan dia sama macam database juga. Itu sebagai include. Okay. So sekarang ni, saya boleh create satu file yang baru. Okay, contoh kita ambil yang index 2 lah. Okay, index 2 copy, paste kat sebelah dia. Rename kepada menu. Okay. And then boleh buka yang menu ni. Boleh buang semua and then masukkan menu lah. Okay, hashtag yang pertama adalah index2.php. Okay. Rasa yang first kita panggil dashboard lah. Okay. So, cubalah tambah 2-3 menu. Okay, profile. Okay, my records. Friends. Cuba tambah dulu ya. Thank you.
Okay, dah habis dah. Log out eh. Dah PHP. Okay. So dah habis menu. Kembali kepada index. Okay. So contoh katalah kita nak masukkan menu kat sini kan. So kita akan includekan dia lah. PHP include menu.php. Okay, saya cuba tengoklah. Save. So kalau awak run, okay, contoh saya boleh masuk. Taklah. Okay, dia keluar kan. 1, 2, 3, 4, 5 lah. Okay. And then next time kan, let's say lah kita nak ubah kata nama tersalah kata kan. Macam ni kan my profile, tak nak my profile, nak profile saja. So what we need to do is we just make adjustment to the menu. Okay, kita ubah je file kat menu ni, automatic file lain akan berubah lah. Contoh kan saya buang, buang okay, satu karakter saja, save. Okay, and then bila kita run, okay, automatic semua akan berubah lah. Okay, so that's the function of include. Okay, itu adalah fungsi include. Okay, faham eh? Okay, sir. Okay, boleh, semua boleh buat eh? Tukar tu. InsyaAllah. Okay, last kita nak cuba buat logout eh. Kita nak buat logout. Okay, nak buat logout. Okay, ambil yang menu tak apa. Okay, copy menu, paste kat sebelah dia. Okay, tulis logout.php. Okay, so content dia buka je PHP. Session start. Session destroy. Header location index.php. Okay, itu je content dia. Ini untuk logout.php, save. Okay. So contoh, tekan logout, dia akan keluar. Okay, tapi it's still not secure sebab kita tak masukkan security. Okay, so maksudnya kalau kita back, okay, awak still lagi boleh masuk kan. So we have to add the security measure lah. So to add security measure, kita kena buat satu lagi file yang kita namakan sebagai security. Okay, contoh saya ambil yang logout. Okay, kita buat nama security. Okay. So nak buat security kita kena check session. If not set session apa tadi? Username. Header location index.php. Okay, so inilah untuk security. Okay, so bila ada benda ni, dia akan check lah. Kalau kita tak declare yang session username, so automatik kita tak boleh nak masuk ke dalam kita punya sistem lah, kat bahagian yang memulakan kita untuk login ke dalam sistem. Okay, so macam biasa juga kita kena includekan ke dalam sistem kita lah. Okay. So masukkan selepas session start lah. Okay, lepas habis pun tak apa lah kan. Okay, so masukkan security. Save. Okay.
Ha, tengok. Automatik dia keluar kan sebab kita tak login tadi. So kita back balik, tak boleh dah. Okay. Oh. Okay, tengok back balik pun dah tak boleh dah. Okay, so kena login lah. Ha, bila saya login. Okay. And then submit. Ah, reject. Reject juga. Sekejap. Salah ke nama dia ni? Sekejap. Tadi kita declare dekat index apa dia? Oh, pengguna. Sila. Ah, kita kena pengguna. Okay. So dekat security pun kena pengguna lah. Okay. Pengguna. Save. Okay. So bila kita tu, okay, sekarang ni benda tu dah ada dah. Rekod tu dah ada dah. Okay, sebab kita dah login tadi. So kalau kita masuk terus pun tak ada masalah lah. Sebab tu satu pergi kan. Index dua. Ah, dah boleh masuk kan. Okay. Satu. Kalau saya log up. Katalah saya log up. Okay. Saya cuba masukkan index dua. Okay, tak boleh masuk kan. Ah, sebabnya tak ada value yang pengguna tu tadi tu. Kita dah destroykan dia dengan gunakan syntax dekat lookup tersebut. Okay, faham eh? Okay. Okay, so boleh aku rasa kat ini eh, tu tu. So balik ni, bukan balik, memang dah balik dah. Okay, so aku cuba tengok balik, nanti saya akan share lah semua coding ni. Okay, aku cuba buat design-design sikit, nak tambah design-design untuk coding ni. So nanti next class, kita akan cuba buat untuk yang insert, update dan delete lah. Okay. Okay, boleh eh? Boleh. Alright, so okay, so kalau siapa yang tak nak tanya soalan boleh keluar dah. Yang nak tanya soalan boleh still lah. Alright, thank you. Alright. Thank you, sir. Sir, video ni. YouTube tak? Video? Ah, upload. Sir. Yeah. Okay. Okay. Sini saya bagikan ni eh. Siapa yang nak gunakan boleh guna eh. Yes, sir. Alright. Ah, apa ya? Yes. Ah, boleh lah. Nak tanya soalan dah boleh dah. Kita nak keluar dah. Assalamualaikum, sir. Salam. Kami nak tanya tentang group community system okay. Yang ERD kami okay. Tu. Okay. Tanya apa? Kejap ya.
mic WhatsApp pakai bahasa isyarat tak apa. Nak tanya apa? Yang subscription. Okay, subscription tu kan. Contoh kan, katalah apartment kan. So, bila apartment kan biasanya apa, kita ada astro, kita ada gas, kita ada elektrik, apa, electricity, air dan sebagainya. Itulah yang subscriptionnya untuk utility tu. Unify ke apa semua lah. Itu saya buat kan, dia ada kategori kan kat sebelah dia kan. Itu tu, untuk yang utility tu. Contoh kalau saya subscribe pada internet. So dia akan buat dalam subscription lah. Subscription tu dia kira macam bridge. Bridge antara antara apa, pengguna, pengguna tempat apartment tu dengan utility tu, services tersebut lah. Faham tak? Okay, dah faham tu? Sir, yep. Satu lagi untuk utility. Utility? Untuk attribute utility. Bawah dia ada categories pula kan? Kan utility kita orang ada macam astro, electric semua kan? So yang tu kena letak bawah utility ke categories? Utility kot saya rasa tu kan? Lepas tu kalau dekat kategori tu dia punya dia punya apa sir? Dia kan saya lupa dah. Awak ada tak awak punya ERD tu? Boleh tak share ERD tu? Sekejap. Sekejap Okay, jap. Okay, kalau cat nak buang pun boleh aku rasanya kot. Sebab biasa kan kalau kita tengok kan macam utility kan untuk air ke apa kan, dia ada kategori dia biasanya. Kalau internet bila internet contoh kan Unify apa ES 4G ke Wi-Fi ke apa gitu sebenarnya. Itu tujuan saya buat yang kategori sebenarnya, tapi kalau nak buat pun boleh aku jimat sikit. Tak banyak sikit table awak. Okay. Lagi satu tentang ERD kami. Yeah. Sebelum ni Sir cakap kena letak security sebab kami ada terangkan pasal panic button. Tapi Sir punya ERD Sir tak ada letak security tu. Tak, panic button tu direct pada security tau. Dia bukannya macam apa panggil, macam table dan database tau. Dia macam contoh bila kita tekan kan, tekan panic button tu. Okay, so kita akan hantar mesej ke apa-apa notifikasi ke kepada pos pengawal lah. Boleh nak tambah, mungkin boleh tambah log keselamatan. Daripada resident, okay, pergi kepada log keselamatan. Log keselamatan. Contoh bila awak tekan panic button tu, kita akan simpan lah pukul berapa awak tekan dan sebab pukul berapa, mungkin simpan IP address ke and so on. Kiranya entiti baru sambung baru kepada resident. Entiti baru. Daripada resident terus kepada log keselamatan. Okey. Ya. Sebab dia memang panic button, tapi dia tak boleh simpan ke dalam tu. Sebabnya dia kira macam function dia sahaja. Faham. Ya. Yeah. Ataupun mungkin boleh kot kalau nak buat kot. Banyak hijau pun. Apa tu, sir? Kini tambah sistem pun dalam kami ni. Bukan tau, dia macam ni tau. Dia macam apa? Yang visitor management tau. Contoh kan macam pelawat tak ada tau sini tau. Yang perlukan pas apa semua tu lah, sir. Ya, yang pelawat tu.
Mungkin kena tambahnya pelawat tu kot. Contohkan bila katalah family saya nak mari kan. So saya boleh daftarkan dalam sistem ni. Saya boleh hantar ke diorang QR code. So bila diorang duduk kat bawah, dekat port guard tu, dia boleh tunjuk je QR code tu yang scan. So boleh tengoklah sebarang rekod tu ada ke tak ada. Untuk keselamatan. Itu boleh? Oh, faham. Alright. Okay, ada ke tak? So kategori itu kita orang boleh tak payah letak pun tak apalah kan? Buat apa kategori? Buatlah dah banyak orang tambah yang keselamatan lagi semua tu. Buatlah kategori tu. Okay, kategori tu boleh buat. Lain tu tak apa, boleh boleh proceed lah lain tu. Okay, ada soalan lagi tak? Dekat chat ada budak kawan saya tanya. Dekat chat juga? Okay, ada. Dia mic rosak tu. Macam booking dewan macam tu, okay. Dia nak tanya yang tentang entity booking tu. Okay ya. Entity maksudnya? Kiranya entity booking tu dia ada facility lah. Contoh macam kita nak sewa dewan. Iya, kena ada. Macam tu ke? Iya. And then sebenarnya benda ni pun boleh boleh link dengan payment tau. Sebab mesti kena bayar kan, kau percuma. Kan, haa. Tu mungkin daripada booking tu boleh pergi ke payment juga tau. Okay, sambungkan dia lah hubungan. Sambungkan sana, booking tu ke payment juga. Okay. Alright. Okay. Tak, tapi ni kan, dia punya attribute ni, dia tak komprehensif lagi tau yang saya buat. Aku kena tambah sendiri kan. Tengok apa lagi yang perlu ditambah lah. Okay, sir. Alright. Okay, ada lagi tak ada? Okay, itu saja, sir. Okay. Alright, masih. Yelah, itu menit nak tanya ke macam mana yelah ini? Thank you, sir. Tak tahu semua ada, sir. Itulah katanya. Okay, tak ada. Okay, assalamualaikum. Salam, sir. Okay, bye-bye. Mana nak exit dia? Apa? Malu tu, agak sah.